Itu yang jadi tumpuan orang kalau mereka nak tanam kurma bukan dari kecil dan sudah besar. Itu kurma itu biasanya harganya pun berkemungkinan sudah 12.000 satu pokok. Nah, tuh kurma itu. Satu pokok. Kita kumpul di sini dulu. Jadi yang ada kurma itu namanya Sakifah Bani Sa'idah. Sakifah Bani Sa'idah ini apa, Ustaz? Satu tempat perkampungan orang pribumi Madinah. Kalau dekat Malaysia mungkin boleh saya perumpamakan seperti kampung Melayu. Di Madinah ni pun dulu ada beberapa puak penghuni, termasuk Yahudi juga, dahulu penghuni Madinah, yang mana Yahudi menyalahi perjanjian. Rasulullah berkata setelah buat perjanjian damai itu dengan orang Yahudi, setelah buat perjanjian, kalau ada musuh Yahudi, umat Islam tidak boleh membantu musuh. Kalau ada musuh Islam, Yahudi tidak boleh membantu musuh Islam. Pada masa itu, tak silap saya, tahun keempat ke kelima hijrah, ketika orang-orang Mekah datang ingin memerangi Madinah, tidak ada laluan masuk ke Madinah. Adapun daripada Yahudi ini seperti sekarang di Palestina, dia letak pagar, ada tembok dia tinggi, ada laluan masuk. Maka ketua ataupun puak-puak pembesar-pembesar daripada Quraisy jumpa dengan ketua Yahudi. Kami ingin memerangi Madinah, tolong bantu kami. Tak boleh, kami sudah perjanjian dengan Muhammad. Okey, kalau kamu tak nak tolong kami, kamu tak payah ikut memerang, bagi saja laluan kami masuk ke Madinah. Maksudnya melalui pintu mereka. Lalu tak boleh. Oh, kalau kamu tak boleh bantu kami akan boikot kamu, tak bagi makanan, minum, apa buah-buah semua. Maka mereka bagi itu, akhirnya masuk. Apabila tahu Rasulullah, setelah itu mereka berkhianat akan perjanjian. Setelah perang Khaybar, maka sekarang ini kita akan menyelesaikan Yahudi sebab mereka sudah menyalahi perjanji. Makanya tidak mustahil nanti mereka yang memerangi kita kembali. Singkat cerita, orang Yahudi dengan Quraisy sudah bekerja sama. Maka setelah perang Khaybar, disitulah dia ada salah seorang Yahudi bertanya kepada sahabat, kami telah salah, bagaimana nasib kami? Kalian akan diperangi, bagi syarat. Maka dia telah membocorkan rahasia. Maka dia merasa menyesal dan berdosa. Dia mengikat dirinya, yaitu yang taubat. Yang Masjid Nabawi di dalam Raudhah, dia ikat dirinya macam itu. Kalau tidak Rasulullah yang membebaskan saya tidak akan lepas ikatan. Dia merasa berdosa, mengaku. Kalau orang solat, dibuka lagi solat. Lepas solat dia ikat balik. Saya makan dibuka, lepas itu ikat dia balik. Dia mengaku salah. Kalau orang kita ada yang salah, mengaku tak dia. Sekarang ni yang rasuah, jelas-jelas rasuah, mengaku tak dia. Bayar lagi kalau boleh ni supaya tak. Bayar lagi hakimnya tu. Sogok lagi hakimnya tu supaya dia dibebaskan. Kan, betul tak? Tapi ini tak, jadikan rasuah, hanya bersalah cakap. Dia membagi tahu bagaimana orang-orang Yahudi, dia bukan rahasia lah. Maka dia merasa berdosa, dia jumpa dengan Rasulullah, minta maaf. Dia pun minta cakap apa, sebab tidak ada perintah daripada Allah. Dia ikat anak kami, dia taubat, sebab tidak ada perintah daripada Allah. Taubat telah diterima, baru Rasulullah buka. Malu tak malu? Kalau kita malu tak? Mesti tidak kampung, betul? Kalau di kampung kita contoh, saya tangkap apa dia menjual dadah. Contoh. Pasti semua jiran-jiran tahu itu kerja dia. Malu tak malu? Malu dia. Tapi sahabat sudah macam mana dia lebih takut siksa akhirat daripada siksa dunia. Dunia sementara, akhirat selamanya. Okey, sebelumnya di sini adalah Sakifah Bani Sa'idah.
Kalau dekat Malaysia saya perumpamakan dia ini seperti kampung Melayu, peribumi asli. Maka di sini dahulu kisahnya ada satu aula tempat bermusyawarah. Saat meninggalnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ada kabar meninggalnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Umar sangat marah. Dia keluar daripada rumah. Siapa yang cakap Muhammad meninggal, saya tebas kepalanya. Saya pancung dia. Pas tu dari saudara kabar meninggalnya Rasulullah makin luas. Muhammad meninggal, semua sedih. Muhammad meninggal. Umar dia tak terima lagi. Tebas kepalamu nanti. Lebih kurang seperti itu. Siapa lagi yang cakap? Siapa cakap Muhammad meninggal, tebas kepalanya. Berdirilah Abu Bakar As-Siddiq. Siapa yang menyembah Allah, hai sekalian manusia, siapa yang menyembah Allah, Allah sesungguhnya tidak akan pernah mati. Siapa yang menyembah Muhammad, Muhammad sesungguhnya telah mati, kata Abu Bakar As-Siddiq. Apabila Umar melihat yang bercakap adalah Abu Bakar As-Siddiq, dia pun terdiam, lesu. Sudah dapat menerima bahwasanya Rasulullah meninggal. Sebelum Rasulullah meninggal, Rasulullah berpesan kepada Sayyidina Ali, ya Ali, seandainya nanti saya meninggal, kebumikan saya di tempat saya meninggal. Seperti ini contoh, ini katilnya Rasulullah, kan? Di dalam biliknya dengan Aisyah. Katilnya itu diangkat, digali kubur di bawahnya. Jadi ketika itu tuan-tuan, meninggalnya Rasulullah di biliknya dengan Aisyah, bukan di dalam masjid. Sebab Masjid Nabawi dengan rumahnya, dengan biliknya dengan Aisyah dekat-dekat. Maka dari dalam bilik Rasulullah boleh melihat sahabat ketika sholat. Maka di saat wafatnya, sebelum wafatnya sudah sakit Rasulullah SAW, dan berdiri pun anda dibantu oleh putrinya Fatimah. Berdiri, dibantu dan melihat. Ketika itu sahabat-sahabat menunggu kedatangan Rasulullah untuk jadi imam sholat. Sudah lama tak datang, dia berkata, wahai Fatimah, pergi bagi tahu Abu Bakar, dialah yang mengimamkan sholat. Jelas. Jadi pergi dia, lepas tu sholatlah sahabat. Rasulullah berdiri melihat macam ni daripada tingkap dia, Rasulullah tersenyum. Jadi singkat cerita, dia berpesan kepada Ali, wahai Ali, di mana saya meninggal, disitulah kebumikan saya, dan ambillah air daripada Turigi Gors ini untuk memandikan jenazah saya. Singkat cerita, meninggal Rasulullah oleh Sayyidina Ali. Jenazahnya banyak sekali. Sahabat bermusyawarah di sini, Muhammad telah meninggal. Apa kita nak buat ni selepas ni? Belum pemilihan siapa pengganti Rasulullah. Mereka sini, apa kita nak buat ni? Bagaimana caranya supaya kita tidak terpecah? Bermusyawarah. Lepas itu apabila sahabat Umar mengetahui ada musyawarah di sini, mereka pun datang. Bagaimana solusi dan hasilnya nak tahu. Sahabat-sahabat yang lain kecuali Sayyidina Ali. Maka mereka datang ke sini. Apabila orang-orang Ansor melihat Rasulullah, melihat Abu Bakar As-Siddiq, Umar, Utsman datang, mereka bertukar topik daripada bagaimana nak buat menjadi siapa yang menggantikan Rasulullah sebagai pemimpin. Hasil musyawarah yang ditunjuk adalah Abu Bakar As-Siddiq. Alasan pertama, ketika Rasulullah masih hidup tapi sudah sakit, dia memilih Abu Bakar As-Siddiq sebagai imam sholat. Jelas, ini alasan mereka. Rasulullah masih hidup tapi dia menunjuk Abu Bakar As-Siddiq untuk imam sholat. Yang kedua, ketika hijrahnya daripada Makkah ke Madinah, begitu ramainya sahabat termasuk Umar yang ditakuti orang-orang musyrikin, tapi dia memilih Abu Bakar As-Siddiq sebagai yang menemaninya, yang menjaganya daripada Makkah sampai ke Madinah. Inilah alasan mereka memilih Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah pertama di sini. Namanya Saqifah Bani Sa'id. Kalau dekat Malaysia seperti itulah saya umpamakan perkampungan Melayu. Itu yang saya paham. Jelas? Ada soalan? Ada? Tidak ada? Boleh kita teruskan?